Rina Harun dikecam kerana hanya posing semasa buat pembersihan di sekolah. Sama Aisyah dalam M News. Okey, sebelum tu, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe channel M News. Nanti Aisyah akan bagi apa? Bagi love lah, hampa. Okey, apa hari ni Aisyah nak share satu gosip pasal Rina Harun dikecam netizen sebab hanya posing semasa buat pembersihan di sekolah. Baru-baru ni kan hampa viral satu video pasal Menteri Pembangunan Wanita Rina Harun membersihkan kawasan sekolah di Sepang dan beliau telah didakwa hanya saja posing cuci simen yang bersih. Lepas tu kan hampa JKM tampil buat penjelasan pasal dakwaan tu, mengatakan beliau bukan saja buat pembersihan simen tu tapi turut juga buat kerja pembersihan dan sesuatu logistik lain di sekolah berkenaan. Kata JKM lagi, Rina Harun menerima pelawaan depa ni untuk mencuci kesan najis unggas dan cicak yang dikatakan susah untuk dibersihkan dan beliau juga buat kerja tu dengan hati yang terbuka. Sehubungan daripada itu kan hampa, JKM minta netizen jangan memandai buat tomahan dan pelekehkan usaha dan pembabitan beliau dalam operasi pembersihan ini. Lepas tu kan hampa, Khamis baru ni pun viral juga pasal Rina Harun ni sebab pakai kasut tinggi semasa buat tinjauan dan penyerahan bantuan banjir. Tetapi beliau kata dia tak sangka isu kasut tu lebih penting daripada keberadaan dia dekat sana. Kata beliau sanggup lari daripada perhimpunan semata-mata nak pi kat tempat tu. Dan dalam masa yang sama dia sempat tukar baju dengan seluar saja. Apapun, beliau sudah membuat permohonan maaf kepada semua dan berjanji akan memperbaiki kelemahan yang ada pada diri beliau. Ha, macam itulah sikap seorang pemimpin. Gitu. Okey, apa itu saja untuk kali ini. Untuk video-video yang lebih menarik, jangan lupa untuk like, komen dan share channel ni. Okey, jumpa lagi. Bye.